birthday, 100k like, saya bagi korang hadiah. Gentle-gentle. Patricia! Patricia! Gumamu! Patricia! Gumamu! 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 Patricia! Gumamu! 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 Patricia! Gumamu! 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 Terima kasih, Patricia! Gumamu! Patricia, terima kasih. Kalau bentuk nanti, korang doa lah saya kaya. Ha, nanti korang boleh minta apa? Baju era. Patricia! Patricia! Akak, saya dapat gift, akak. Saya dapat gift. Akak, saya dapat gift, akak. Banyak akak saya dapat gift, akak. Patricia, terima kasih Patricia. Murah rezeki Patricia. Semoga Patricia diberikan rezeki Patricia.